Selamat datang di channel Atuk Leman, sebuah channel yang memberikan hiburan buat yang miskin, kaya, kecil, besar, tua dan muda. Pada kesempatan ini, kami akan memberikan suatu informasi berkaitan dengan siapa pengkhianat-pengkhianat yang mau menjatuhkan P. Ramlee. Kami harap simak video ini sampai habis, agar kita tidak gagal faham. Pada zaman kegemilangan film Melayu di Jalan Ampas, tidak semua orang suka pada P. Ramlee. Sejak hari pertama P. Ramlee menjejakkan kaki ke studio Jalan Ampas hingga beliau berhijrah ke Kuala Lumpur, beliau juga masih mempunyai musuh. Pada tahun 1950, ketika L. Krishnan memperkenalkan P. Ramlee buat kali pertama sebagai hero melalui film Bhakti. Semenjak itulah semakin ramailah musuh-musuhnya, padahal musuh itu di kalangan sahabat-sahabatnya sendiri. Apabila nama P. Ramlee telah sampai ke puncak kejayaannya, musuhnya semakin iri dengannya. Anda semua jangan terkejut, sebenarnya yang menjadi musuhnya itu adalah orang yang terdekat dengannya. Cerita ini pernah diceritakan sendiri oleh sastrawan negara Abdullah Hussein, pada satu forum bicara seniman agung di University Malaya pada tahun 2001, dalam buku tulisannya yang bertajuk Kisah Hidup Seniman. Musuh-musuhnya ini bukan hanya sekedar mengutuknya dari belakang saja, malahan mereka juga pernah merencanakan untuk mencederakan P. Ramlee dengan merusakkan wajahnya. Menurut mereka, apabila rusaknya wajah P. Ramlee, dengan sendirinya popularitasnya akan lenyap. Mereka berpendapat, selagi wajah P. Ramlee masih kekal dalam keadaan begitu, sampai kapanpun nama mereka akan tenggelam dalam dunia film Melayu. Ternyata rencana itu akhirnya telah diketahui oleh Jasni Ahmad. Jasni Ahmad adalah suami kepada Neng Yatimah dan bapa kepada Rosyatimah, adalah seorang penyanyi piring hitam. Beliau adalah seorang yang sangat disegani dan berpengaruh di Singapura. Beliau telah memberi ancaman kepada mereka, sekiranya hal ini terjadi mereka semua akan menerima akibatnya. Oleh kerana golongan musuh P. Ramlee ini segan dan takut dengan Jasni Ahmad, mereka telah membatalkan rencananya dan memohon maaf pada P. Ramlee. Inilah hal-hal yang membuat P. Ramlee menjadi sangat kecewa. Jafar Abdullah, eksekutif Shaw Brothers mengeluarkan surat memberhentikan P. Ramlee atas arahan Ran Shaw dan Ran Misau yang menyatakan karya P. Ramlee tidak bagus. EMI juga mengakhiri kontrak P. Ramlee. Mrs. Devan berkata, lagu P. Ramlee sudah tidak laku lagi dan orang tidak mau beli. EMI tidak lagi mengenang jasanya P. Ramlee, yang telah memberikan keuntungan yang sangat besar kepada EMI dari hasil ratusan lagu P. Ramlee dan Saloma. Wartawan dan karyawan pun mau menjatuhkan P. Ramlee. Maka dari itu P. Ramlee terpaksa mengenepikan media yang sering membuat dia pusing. Apabila P. Ramlee mendirikan Perfima bersama Ek M Shah dan turut disertai Jafar Abdullah, ada juga yang mengatakannya P. Ramlee tidak bagus sebagai pengarah film, karena ia tidak ada kelayakan akademik. Menurut cerita almarhum Aziz Sattar, ada manusia di sekeliling P. Ramlee yang tidak tahu malu mengaku anak murid P. Ramlee, padahal dialah musuh dalam selimut. Ada seseorang yang mempengaruhi dan menghasut persatuan Shaw Brothers, padahal P. Ramlee lah yang membawa seseorang itu terjun ke dalam arena perfilman. Inilah orang yang sangat P. Ramlee benci, ia menusuk P. Ramlee dari belakang, dan dialah yang menjatuhkan P. Ramlee di Shaw Brothers, dan akhirnya P. Ramlee berhenti dari Shaw Brothers dan berhijrah ke Kuala Lumpur. Sewaktu itulah, orang yang dinyatakan musuh P. Ramlee itu dilantik menjadi pengarah film, karena dia baru balik dengan sertifikat pengarahan film dari London. Maka dari itu P. Ramlee dan Ek M Shah keluar dari Perfima pada Februari tahun 1973. Kemudian ada seseorang lagi musuh P. Ramlee yang ingin menjatuhkannya, namun P. Ramlee sangat berhati mulia, dan bahkan ia membawa orang itu berlakon bersama P. Ramlee di dalam filmnya. Kami bertanya-tanya, siapakah yang tega mengkhianati dan ingin menjatuhkan P. Ramlee pada masa itu?